saya lah atau dengan sisi dah masuk pulak je kan. Tembak belakang ni. Ada switch je kan? Okey. Kan? Dah menyata mati dia dah. Okey lah. Dia dua lampu sini menyala ni, kita boleh tekan sikit. Oh. Kuasa. Kalau lama dia akan dia off sendiri. Tu bagi relax kejap lah. Dia kena tekan slow lah. Menyamuk. Nyamuk 2 ekor datang. Macam pada pau. Dan mesin pergi ni dia tak boleh letak satu tempat dan biarkan dia berterusan. Dia kena kita angkat ke setiap bahagian. Oh, dia kena pegang. Tali dia panjang ke? Boleh tarik panjang jauh? Ya, kira cara ni. Dia. Ini sini kita punya air tu berapa bang? Dia lama-lama masih ke habis. Habis ni.